Hadis ni muttafaq alaih. Dalam Bukhari ada 5963 dan dalam Muslim 2110. Makna dia dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya aku pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membuat sesuatu bentuk menggambar, jauh wana terima itu, membuat suatu bentuk menggambar, suratan akan satu gambar. Jadi siapa yang menggambar satu gambar di dunia ni, maka dia akan dipaksa nanti meniupkan ruh pada gambar tadi. Dipaksa maknanya ancaman ini. Dia dipaksa supaya datangkan ruh pada gambar. Maknanya kalau kita menggambar di dunia ni, menggambar makhluk-makhluk Allah yang bernyawa, maknanya manusia atau haiwan, nanti pada hari kiamat akan dipaksa dia datangkan ruh. Walaysa binafikh, dan dia tidak akan dapat melakukan itu. Maknanya dia tidak akan sanggup untuk buat itu. Maka azab dia akan berterusan. Kerana apa? Punca dia mencabar Khalik Allah Subhanahu wa taala dalam kekuasaannya. Jadi maknanya apa? Dia menunjukkan handal dia juga lah. Aku pun boleh buat macam tu, lebih kurang macam tu lah. Jadi Allah cabarlah juga. Kalau kau boleh buat, cubalah datangkan nyawa macam mana aku buat. Kalau tak boleh, selama itulah dia akan diazab. Na'udzubillah. Jadi maknanya kata Imam Nawawi pada syarah Muslim ini, semua hadis-hadis yang seperti ini, begitu juga hadis Ibnu Abbas ni, adalah kalimat sharih, kalimat yang jelas atau hadis yang jelas pada mengharamkan menggambar haiwan atau manusia apalagi lah. Jadi maknanya haram menggambarnya itu pula, menggambar haiwan itu pula memang haramnya itu ghalidut tahrim, haram yang berat, haram yang bersangatan. Dia kata lagi, amma syajar, adapun pokok-pokok atau seumpamanya yang tak ada roh, maka tidaklah haram membuatnya, dan tidak haram juga berjual beli, berusaha dengan itu untuk mendapatkan keuntungan, sama ada pokok itu berbuah atau tidak. Itulah pendapat mazhab ulama keseluruhannya, kecuali Imam Mujahid. Mujahid kata pokok yang berbuah ni makruh. Jadi sekali lagi kita dipaparkan dengan hadis ni seperti yang sebelum ni, pengharaman menggambar. Kita tak pandai menggambar, tapi kita beri, maknanya kita support. Kita tak gambar, tapi kita beri, lepas tu ambil pula jadi hiasan di rumah, lagi dah tak boleh. Pola dosa ni kan buat kita bersyubhat. Okey, pengajaran hadis. Orang yang membuat sesuatu bentuk benda yang bernyawa, maka ia akan mendapatkan dua pembalasan dari Allah. Yang pertama, dia disiksa, meniupkan roh pada benda itu, dan juga akan siksa dalam api neraka. Na'udzubillah. Jadi berat kan ya. Bila ada ancaman neraka ni, maknanya dosa tu macam dikatakan tadi lah, adalah dosa yang bersangatan, dosa bersalah. Yang kedua, pembalasan berat terhadap sesuatu perkara yang dilarang, menunjukkan perbuatan tersebut mempunyai akibat buruk pada umat manusia. Betul.
segala janji-janji berat, janji siksa berat daripada Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan perbuatan tu perbuatan yang sangat berbahaya untuk kehidupan. Apalagi bab gambar ni, apa bahaya di dalam kehidupan? Dia adalah membabitkan akidah. Sebab gambar tu kadang-kadang boleh jadi orang puji. Makanya ada setengah ulama mengharamkan gambar ni masa zaman dulu, masa orang baru-baru masuk Islam. Sebab boleh orang teringat lagi pada patung-patung. Setengah ulama, tapi ramai ulama katakan tidak. Walaupun sekarang ni kunci dia adalah syaddu dzari'ah, menutup jalan untuk sampai kepada keburukan. Jadi bila bab akidah tu infak dia adalah buruk, jadi besarlah akibatnya pada umat manusia. Oleh sebab itu balasan dia atau ancaman dia adalah besar. 3, umat Islam dilarang menunjukkan kepandaian. Ini pemahaman saja lah ya. Dilarang menunjukkan kepandaian dengan melakukan perkara yang dilarang, kerana dengan demikian ia dianggap angkuh dan sombong kepada Allah. Kalau tadi Imam Nawawi kata apa? Naza'a, dia mencabar Khalik tentang makhluknya. Itu satu hadis. Kemudian hadis kedua, lebih kurang macam tu juga. Ya, hadis ini Sahih Bukhari 5950. Dalam kitab Tuhan itu tak ada ringkasannya. Hadis ini dari Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Mula-mula cerita macam ni. Kunna ma'a Masruq, kami duduk-duduk, kata Muslim, kami duduk-duduk bersama Masruq. Masruq ni seorang tabi'in. Maknanya dia tak jumpa sama Nabi SAW, tapi jumpa pada sahabat dan beriman. Dan dia pernah jadi mufti di Kufah, meninggal tahun 62 Hijriah. Jadi kami duduk-duduk bersama Masruq, tabi'in tadi, di rumah Yasar bin Numair. Yasar bin Numair ni hamba kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maka si Masruq melihat di rumah tu ada gambar. Lalu Masruq kata, aku pernah dengar Abdullah ni Ibnu Mas'ud ni lah. Sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ashaddan nasi 'adzaban 'inda Allah yaumil qiyamah al-musawwirun. Lebih kurang dengan yang tadi siang lepasnya, menunjukkan besarnya dosa orang yang musawwirun, menggambar, yang membuat bentuk gambar. Hadis ni mula-mula dia tengok gambar Masruq ni, tengok gambar di rumah tu ada gambar. Jadi dia kata ini gambar Kisra. Kisra ni raja lah, gelar raja di Parsi. Maka si apa ni tadi, Yasar tadi jawab, bukan, ini bukan Kisra, ini gambar Maryam. Kisra ni orang daripada Majusi. Maryam ni tentulah dia daripada orang Nasrani. Dia ada gambar Maryam di rumah. Yang biasanya orang-orang mereka ni lah, orang Parsi ni menyembah. Dia gambar raja-raja lalu dia sembah. Kalau yang Nasrani ni gambar Nabi Isa lah, gambar Yesus dan Maryam. Ini adalah di gereja-gereja adalah ini. Dulu di Istanbul, di Hagia Sophia tu, gereja kan dijadikan masjid, kemudian dijadikan museum.
Jadi semua kubah-kubah tu di atas tu kalau dari dalam kita tengok memang gambar-gambar tu, gambar Yesus, gambar Maryam. Jadi itulah yang ada di rumah. Maka Masruq kata, aku dengar Abdullah Ibn Mas'ud mengatakan ini, sesungguhnya manusia yang paling berat azabnya di sisi Allah nanti pada hari kiamat adalah orang yang menggambar. Satu lagi hadis menunjukkan janji Allah Subhanahu Wa Taala, janji siksa Allah Taala, menunjukkan beratnya dosa ini. Okey, pengajaran hadis ni, orang yang mencipta suatu bentuk yang menyawa tadi, yang menggambar makhluk Allah yang bernyawa ni adalah orang yang paling berat menerima siksaan di akhirat kelak. Kemudian ini bagus juga ni, Allah Maha Adil. Mengapa? Kerana memberitahu awal-awal kepada manusia ni sesuatu larangan dan akibatnya sebelum sesuatu siksaan dikenakan kepada hambanya yang ingkar. Saya tambahkan lagi, qala Nawawi, Imam Nawawi berkata, qala ulama mengatakan taswir surat al-hayawan haramun syadidut tahrim. Cuba dengan yang tadi. Ini dalam syarah hadis ni pula. Wa huwa minal kabair, menggambar gambaran haiwan adalah haram yang bersangatan dan dia adalah daripada dosa besar. Mengapa? Kerana dia dijanjikan siksaan yang bersangatan. Sama ada dia buat gambar tu untuk dihina, tu bijak-bijak, atau tidak, maka membuatnya haram dalam segala hal. Sama ada di baju, di hamparan, pada dirham atau pada dinar atau pada duit biasa, atau pada bekas-bekas, atau dinding, atau yang lain-lain. Adapun gambar yang bukan gambar haiwan, maknanya yang tidak bernyawa, maka dia adalah haram. Jadi Imam Nawawi itu bukan sebarang-sebarang orang, dan kita bermazhab Syafi'i. Imam Nawawi ini dari kalangan mazhab Syafi'i lah. Jadi jangan kata keras sangat hukum ni, gambar tak boleh. Jangan. Kita ni mazhab Syafi'i, tak ada jalan lain lagi. Kemudian dia kata lagi, tak ada dalam kitab-kitab. Aku kata Imam Nawawi, dan menguatkan, menyokong pendapat itu, seluruh gambar, sama ada yang berbayang atau yang tak berbayang. Ulama mengatakan sama ada menggambar-gambar yang ada bayang, yang boleh dirasa orang, bukan gambar lurus, ini gambar yang timbul, atau yang tak ada timbul, pun diharamkan juga. Setengah orang pendapat macam itu kalau dia timbul atau berdisim. Kalau sekadar gambar di kota saja, tak apa. Tapi Imam Nawawi cakap macam sama ada berbayang atau tak berbayang. Berdasarkan hadis Nabi SAW, siapa yang pergi ke Madinah, maka janganlah dia biarkan patung kecuali dia pecahkan. Kalau nampak patung, pecahkan. Atau dalam riwayat yang lain, kalau ada gambar apa saja, maka hancurkan. Begitu juga hadis yang lain, siapa yang balik, yang menggambar sesuatu, selepas itu
maka dia telah kufur dengan apa yang diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimana Imam Al-Qadhi kata, sesungguhnya besar sangat siksaan pada tukang gambar. Mengapa? Kerana gambar ni dulunya dia disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Dan kerana melihat kepada gambar itu boleh menimbulkan fitnah. Itulah yang kita kata gitu. Kalau gambar kita gantung di rumah kan, dia menimbulkan fitnah. Ada rasa sayang, ada rasa rindu, dia menimbulkan fitnah lah. Makanya tak boleh lah. Tak boleh lah gantung-gantung gambar ni. Walaupun dia gambar fotografi, tapi bila dia dah bentuk besar, bahkan sebuah ramai ulama kata walaupun berbentuk separuh saja, sebab dia serupa dengan duduk, separuh saja gambar, gambar apa namanya itu, gambar kenangan, tapi separuh je pun tak boleh, sebab dia dianggap macam duduk. Kecuali gambar tu tak ada kepala. Kalau tak ada kepala, itu boleh. Dia berguna kan. Wa ba'dun nufus ilaiha tamil, kata Imam Khattabi juga. Dan sesetengah orang, setengah jiwa, setengah diri kita ni cenderung. Cenderung tu maknanya suka, gemar kepada benda. Jadi itulah tuan-tuan pendapat ulama yang mengatakan apa namanya, bahawa menggambar tu bukan main-main. Jadi kita tidak menggambar, tapi kita menyimpan gambar. Satu problem lah tu, kita tak pandai gambar tapi suka menyimpan gambar. Jadi kalau ada pun yang apa nama ni, gambar-gambar sejarah, gambar kenangan, dari jemaah kata gambar anak-anak kita sedang ambil sijil apa nama ni, Kongo kan, maka diperbesarlah sebesar-besar, ya, pakai modal lagi 300 lebih juga tu kan, gambar besar. Atau gambar hari perkahwinan. Jadi takutlah dengan hadis ni. Terpulanglah, ya, tuan-tuan, terpulanglah. Mungkin ada tuan-tuan pemahaman yang lain selain daripada apa yang dipahamkan oleh ulama-ulama ni. Terpulanglah. Tapi hadis ni macam itulah cerita dia. Itulah pendapat ulama-ulama. Jadi kalau tuan boleh berijtihad sendiri, nak gantungkan juga, terpulang. Kemudian hadis yang keempat, Sahih Bukhari, kitab Tauhid, muka surat 34 ya. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Sami'tu an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah azza wa jalla. Bila ada Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Allah berfirman, maka itu adalah hadis qudsi ya. Kata Allah azza wa jalla, tapi bukan Quran ya. Walaupun dia kata Allah Subhanahu wa taala, bahwa dia diriwayatkan daripada Nabi. Wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi fal yakhluqu dzarratan aw liyakhluqu habbatan aw sya'iratan. Siapa yang lebih zalim? Wa man azlam, siapa yang lebih zalim? Maknanya tak ada orang yang lebih zalim lagi daripada orang yang zahaba, bermaksud untuk mencipta seperti ciptaanku. Maka lebih baik mereka menciptakan seekor semut.
akan lebih baik benar. Falyakhluqu dzarratan. Mana falyakhluqu tu? Maka jadikanlah, kalau memang kau hebat bona, ciptakanlah olehmu zarrah, seekor semut. Dia Allah Ta'ala marah ni pada orang yang nak cuba-cuba menandingi menandingi ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cubalah, kalau kamu nak cipta juga, cuba jadikan seekor semut. Darah ni boleh katakan semut, menunjukkan yang halus sangat, tak akan dapat kau buat. Jadi ini perintah, kamu buatlah, itu perintah. Tapi makna perintah tu adalah menunjukkan tak sanggup. Kamu tak akan sanggup. Jadi Allah Ta'ala marah. Cubalah kita seekor semut atau zarrah ni, benda yang paling halus, atom lah katakan. Cubalah jadikan. Kau tak akan sanggup. Kalau kau nak cuba-cuba melawan aku, maka kamu tidak akan sanggup. Atau jadikanlah, kau ciptalah habbah, biji-bijian, atau syairah, atau bijirin, tepung, gandum dan sebagainya. Cubalah kamu, tak akan sanggup. Jadi kamu jangan nak mandai-mandai, nak menandingi saya, nak menandingi saya dalam hal mencipta ni. Sebab yang cuba-cuba nak mencipta macam makhluk aku ni, gambar haiwan dan gambar manusia ni, adalah tak ada yang zalim, tak ada yang jahat daripada orang. Itu makna dia. Waman azlam, siapa yang paling zalim daripada orang yang cuba? Maknanya tak ada orang yang paling zalim, paling jahat dibandingkan orang yang menggambar, cuba meniru ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu makna. Jadi sejahat-jahat orang adalah orang yang nak cuba mencipta seperti ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah mengejek warnanya. Setengah ulama menerjemahkan, dia nak mencipta untuk mengejek, istihza. Jadi maknanya tak boleh lah, dosa lah. Cuba-cuba nak menjadikan makhluk macam makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang punya. Jadi hati-hatilah, walaupun kita dah bincang hari itu bahawa menggambar cara fotografi ni ramai ulama yang membolehkannya. Sebahagian ulama kata walaupun gambar fotografi. Jadi bila dah khilaf ulama macam tu, seeloknya kita tinggalkanlah. Kita tinggalkan. Kalau kita gambar juga biarlah dalam handphone ke, dalam CD ke, dalam hadis ke. Kalau nak dicetak juga mudah tengok aja. Tak payah pakai laptop, pakai macam-macam benda. Simpan dalam album. Tak usah digambarkan, dipajangkan macam tu. Itulah takut tadi tu. Ketergantungan hati kita, kerinduan kita. Tambah lagi, menurut ilmu perhomohan, menurut ilmu perdukunan, jin suka sangat bertenggek di gambar, khususnya di mata gambar-gambar. Jadi itulah yang kadang-kadang rumah kita tu jadi panas sebab ada di dalamnya tempat-tempat jin. Apalagi gambar dosa kan, dah meninggal lah orang. Dari Abi Talha, tuan-tuan tolong tambah, dalam kitab tuan tu tak ada Abi, Talha je. An Abi Talha, dari bapa si Talha. Talha tu anak. Dari Nabi SAW kata, la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun
wala suratun. Tidak akan masuk malaikat ke rumah yang dalam rumah tu ada anjing dan ada gambar. Rumah kita tak ada anjing lah, tapi ada gambar. Tengok tu gambar yang macam mana? Jangan tanya gambar gambar fotografi ke apa. Sebab situ dia tak dia perinci. Jadi malaikat tak masuk pada rumah yang dalamnya ada anjing dan gambar. Jadi kes kita ni adalah gambar. Jadi bila ada gambar tergantung tu, malaikat tak masuk. Malaikat rahmat lah tuan ya. Malaikat maut masuk. Malaikat mencatat buruk baik masuk. Itu tugas mereka. Ini malaikat Jibril lah masuk. Malaikat yang membawa rahmat, malaikat yang membawa barakat. Itu maksudnya. Ya. Kalau dalam syarah tu memang ada. Maksud hadis. Oh, dalam maksud hadis ada. Daripada Abu Talhah, ya, ada. Okeylah tu. Malaikat tidak akan masuk ke rumah yang ada anjing dan yang ada bentuk gambar tadi lah, dan ada yang gambar yang bernyawa. Pengajaran hadis, rumah yang diberkati ialah rumah yang dilawati oleh para malaikat. Oleh itu penuhilah rumah dengan benda-benda dan perbuatan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Gambar tidak diridhai Allah Subhanahu wa taala. Jadi letaklah di rumah tu bacaan Al-Quran. Kita baca Al-Quran. Ada tu guru dulu kata, malaikat ni dia macam kapal terbang. Dia nak turun ke bumi tu, dia mesti ada lampu, cahaya. Kapal terbang kalau dalam gelap dia tak boleh turun kan. Okey lain, setorang-torang yang lain tu, supaya landasan kapal terbang tu torang boleh turun. Malaikat macam tu juga. Jadi kalau nak turun malaikat dalam rumah kita, nak masuk, sebab dia cahaya, suci, atau bondo-bondo yang kotor, bondo-bondo yang malaikat tak nak masuk ni, hindarkanlah. Pasanglah lampu rumah kita, bukan lampu listrik, lampu cahaya. Cahaya tu daripada bacaan Al-Quran, tasbih, sembahyang sunat. Boleh-bolehnya kita sembahyang sunat di rumah. Sisakan sembahyang kita tu daripada buat di masjid, lebih baik buat di rumah. Tapi lah kadang-kadang kita ni kalau di masjid mudah sembahyang, kalau di rumah kan payah pula kan, nak gontang sejadah pula lagi, nak pasang kipas lah. Lama tak jadi sembahyang di rumah, sembahyang di masjid. Tapi diusahakanlah. Tidak sembahyang sunat rawatib yang ba'diyah, atau kalau kuat lagi malam-malam tu lah bangun sembahyang malam, baca Quran dan sebagainya. Kita ni kadang-kadang baca Quran tu jarang satu hal yang selalunya tayang gambar, ya kan, film Korea lah, film itu, film ini, Allah Akbar, tak putus-putus television. Ya. Jadi perkara ni sebenarnya membawa kerugian pada kita. Jadi benda yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala itulah yang akan membawa keberkatan. Khasnya malaikat-malaikat ini akan masuk, akan datang ke rumah kita sebab ada benda-benda tadi. Jadi berkatlah rumah kita berbanding ada gambar-gambar yang gambar ni adalah macam tadi, Allah Ta'ala tak suka. Ialah gambar fotografi tadi kan, kita kata boleh, tapi bila dah digantungkan macam tu, ramai ulama kata hindarkan. Kalau Dr. Datuk Zulkifli kata sebaik-baiknya tak ada. Walaupun ada yang katakan gambar fotografi itu boleh, tapi nak digantungkan di rumah tu sebaik-baiknya tinggal. Takut masuk hadis ni kan. Ya.
Kemudian yang kedua, anjing dan bentuk benda bernyawa adalah di antara perkara yang tidak disukai oleh malaikat, maka hendaklah dijauhi. Pada syarah Muslim, ulama mengatakan mengapa atau sebab terhalangnya malaikat-malaikat masuk dalam rumah yang ada gambar. Sebab gambar itu adalah maksiat yang keji. Boleh melawan Allah Ta'ala tadi kan, mencabar Allah Ta'ala kan. Nah, itu sebab gambar itu salah satunya dia adalah bentuk kederhakaan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab gambar itu adalah menyerupai, membuat perserupaan dengan makhluk Allah Ta'ala. Dan setengahnya pula gambar ini mungkin disembah selain Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah ilat. Jadi untuk menutup saddu dzari'ah, dalam dalam usul fiqh, kaidah fiqh kata ada bab-bab yang kita mesti tutup jalan untuk keburukan, wajib. Jadi segala bentuk yang mengarah kepada negatif wajib ditutup. Salah satunya jadi gambar-gambar itu kita hindarkan supaya dia tak terjadi bentuk yang buruk daripada sekadar menengok. Yang tadi itu ada rasa cinta, ada rasa rindu dan sebagainya. Apalagi kadang-kadang setengah orang gambar-gambar orang alim, gambar orang alim, gambar-gambar tu syekh di depan rumah ambil barakah, lagi parah. Sehingga jadi pemujaan. Yang bahaya jadi pemujaan. Jadi minta pertolongan. Ada dulu gambar rumah terbakar, semua terbakar dalam rumah tu kecuali gambar tu syekh. Udahlah tu dia memuja kan. Wah, muja ada ni. Bilik dia tu, bilik yang ada tu syekh tu tak terbakar. Jadi kan macam tak tayur juga lah jadi. Jadi walaupun gambar tu syekh, walaupun gambar tuan guru kita, takut ini tadilah ada ketergantungan kita pada gambar. Kita sebenarnya tauhid kita macam mana? Ketergantungan kita kepada Allah. Selain Allah tak. Kemudian anjing. Bila ada anjing di rumah, kecuali anjing yang dibenarkan lah ya. Anjing yang dibenarkan tu untuk jaga sawah, jaga ternakan kita, itu boleh. Jadi sebab anjing tu banyak makan najis, itu salah. Jadi bila najis dia makan, anjing tu ada di rumah kita. Nah, supaya rumah kita ada najis. Kemudian lagi, anjing ni ada di dalam hadis dikatakan anjing ni dinamakan syaitan. Jadi bila ada syaitan walaupun bentuk anjing, ya, maka malaikat tak nak datang. Ya, malaikat tak suka syaitan. Dia berlawanan kan. Nah, maka itulah salah satu sebab jangan simpan anjing di rumah, sebab anjing itu adalah syaitan. Ya, ada hadis kata al-kalbul aswad syaitan. Anjing yang hitam itu adalah syaitan. Walaupun ada perbincangan ulama lain, mengapa anjing yang hitam itu dikatakan syaitan, banyak perbincangan lagi lah. Ya, tapi hadis itu jelas macam itu. Jadi malaikat lawan dengan syaitan, berlawanan, ya, tak berkawan, dia tak naklah masuk. Dan satu lagi kerana bau anjing itu busuk, ya, lidah dia selalu terjulur kan, jiwa dia tu bermasalah. Jadi malaikat benci pada tempat yang busuk, bau-bau busuk malaikat tak suka. Jadi masuklah kita tu kan, kalau nak bayar
Atau dalam keadaan biasa kita seharusnya bersih, pakai minyak wangi. Pakai minyak wangi di rumah pun, supaya malaikat suka datang ke rumah kita, sebab bahu kita tidak busuk. Akhirnya Rasulullah salah satu kecintaannya adalah pakai minyak wangi. Ya. Kaum ibu pun pakailah minyak wangi di rumah, jangan buat soju aja kan. Pakai minyak wangi. Jadi tidak nak keluar baru pakai minyak wangi, rumah busuk-busuk pakai bedak soju kan. Tak jadi perempuan. Keluar tak boleh pakai minyak wangi, ya, wanita. Tapi kalau di rumah pakailah, untuk suami, untuk anak-anak tak apa. Tapi kalau dah pakai minyak wangi, baju tu bila nak keluar, gantilah baju yang tak pakai minyak wangi, ya. Kemudian lagi yang keempat, anjing tu dilarang mengambilnya, larang memeliharanya kan. Maka bila dilarang memeliharanya, dia balasan dia malaikat tak akan masuk. Jadi malaikat tidak masuk maknanya apa? Selawat, rahmat malaikat tu, istighfar malaikat tu tak akan masuk dalam rumah kita. Dan keberkatan rumah tu pun hilang lah sebab tak ada malaikat kan. Begitu juga tuan-tuan, ada lagi satu rahsia yang paling penting. Malaikat ni kalau dia masuk, penyakit-penyakit keluar. Jadi bila malaikat tak masuk, saya pahala penyakit rumah itu. Alhamdulillah. Jadi inilah alasan-alasan bahawa sesuailah hadis itu, dia membuat banyak perkara yang tak elok. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam kata, malaikat tidak masuk di rumah yang ada gabak dan yang ada anjing. Tambah lagi ada hadis riwayat Bukhari 2322. Tapi kita tak ada lah ni, tapi itu ilmu kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, siapa-siapa yang menyentuh anjing, maka berkuranganlah amalnya setiap hari 1 qirat. 1 qirat tu apa dia? Sebesar gunung Uhud. Bayangkan tu, kita adalah pahala kita secuil aja kan. Hilang pula 1 gunung Uhud pahala kita lah, bila parah. Jadi jangan pegang anjing, jangan pelihara anjing lah. Kecuali lah anjing, kata Nabi SAW, kecuali anjing untuk jaga, ya, untuk mengawal. Ada keperluan lah, kita perlu pada anjing sebab takut binatang-binatang lain atau takut mencuri. Sekadar jaga macam tu aja, tapi tak boleh sentuh lah, ya. Atau dia menjaga ternakan kita. Kalau itu memang diperlukan, maka tak mengapa, ya. Tapi anjing yang biasa-biasa aja, maka tak boleh, yang tidak diperlukan. Kemudian yang sebagaimana saya kata tadi, malaikat yang tak masuk ke dalam rumah ni, yang ada anjing dan gambar tadi, ialah malaikat yang tawaf di rumah kita dengan rahmat, dengan barakah, dengan istighfar. Adapun malaikat yang menjaga, mencatat keburukan dan kebaikan, mereka masuk. Apalagi malaikat maut, ya, memang tak pernah miss lah tu. Dan mereka penjaga ni, dia tidak akan pisah dengan manusia dalam segala hal, karena mereka memang diarahkan, diperintah untuk menulis amal baik kita. Okey. Ada lagi satu hadis, tapi hadis ni lemah, hadis ni lemah. Malaikat tak masuk pada rumah yang ada anjing, ada gambar dan ada orang junub. Cuma hadis tu lemah. Cuma bolehlah kita amalkan hadis ni. Seboleh-bolehnya junub tu, kalau tak adanya halangan apa-apa, jangan berlengah-lengah. Kalau boleh mandi, mandilah. Keadaan junub tu bila dah selesai, kalau boleh mandi, mandilah.
Kalau perempuan dalam keadaan haid, bila dah suci, mandi tu. Jangan dibiar-biarkan tu. Suci dia pagi, potong baru dia mandi kan, bayang tidak. Itu tak boleh kan. Sebab kita berhadas. Hadas tu kotor. Hadas tu kotor. Cuma tak nampak, dia hadas dia abstrak. Tapi itu tadi lah. Bila dalam keadaan kotor macam tu, mereka tak suka. Jadi seboleh-bolehnya lah. Kalau boleh diselesaikan junub tu, selesaikan. Supaya terhindar kita daripada keadaan kotor, walaupun tak nampak, walaupun bukan najis aini, setidaknya dia kotor yang abstrak, yang hadas nama dia, yang malaikat tak suka. Tak manalah tahu kan, malam tu kita ujung ayat kita dalam keadaan kotor, bayangkan ruginya kita. Jadi seboleh-bolehnya lah. Tapi setengah ulama kata, kalau tak boleh malam tu nak selesaikan mandi, ya nak mandi, maka sekurang-kurangnya lah berwuduk lah. Tidak pun mandi, berwuduk lah. Tapi sebaik-baiknya mandilah. Itulah kaji kita hari ini. Oh, ada satu lagi pendapat ulama. Ada 5 minit lagi tuan, sabar. Matahari belum timbul lagi. Ada ulama mengatakan wal azhar, pendapat yang paling zahir, paling kuat, bahawa anjing itu semua anjing dan gambar semua gambar. Itu pendapat yang paling azhar. Semua gambar, semua anjing termasuklah dalam perkara yang malaikat tak akan masuk ke rumah kita. Punca dia apa? Sebab hadis itu umum. Hadis itu tak kaitkan mana-mana anjing. Dia kata anjing, kena semua anjing lah. Gambar, semua gambar lah. Jadi untuk menghindarkan itu, kita cubalah ikut yang ini. Ada orang berdasarkan hadis yang di rumah Nabi SAW ada anjing, malaikat tak masuk kan. Itu satu hal. Kata kalau papi atau anak anjing tak apa, tak juga, malaikat tak masuk ke rumah Nabi SAW sebab ada anjing. Dan anak Rasul SAW tak tahu. Kalaulah sebab dia anjing-anjing yang sesuatu anjing yang khas, ini Nabi tak tahu di rumahnya ada anjing. Kerana anak anjing itu kunci, tapi malaikat tetap tak masuk. Jadi menunjukkan apa? Menunjukkan semua anjing tak boleh. Ada juga pendapat macam. Oleh sebab itu kita hindarkan anjing, tapi anjing kita ada ya. Agak kita melihara anjing kan. Jadi dalam bab malaikat ni semua anjing lah ya. Kemudian kita tak kena-mengena dengan anjing ni, tapi gambar tadi lah ya. Mudah-mudahan kita boleh faham dengan hadis ni, kita beramal dengan hadis ni, insya-Allah. Mudah-mudahan rumah kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan selalu datangnya malaikat ke rumah kita. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Sallallahu alaihi wa sallam. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.